Parti Peribumi Bersatu Malaysia mencabar Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal untuk melepaskan jawatan susulan tindakan menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua penerangannya Datuk Razali Ijris berkata wakil rakyat yang tidak berprinsip dengan mengkhianati pimpinan atau rakyat perlu dihukum dan disingkirkan mengikut perlembagaan parti serta undang-undang negara. Beliau telah mencabar kejantanan ahli parlimen tersebut untuk melepaskan jawatan tanpa berselindung di sebalik akta lompat parti sekaligus mengembalikan mandat kepada rakyat untuk mengadakan pilihan raya kecil dengan segera. Kata Datuk Razali juga, beliau bersetuju dengan Ketua Bahagian Bukit Gantang Ahmad Man yang mendesak Datuk Syed Abu Hussein melepaskan jawatan sebagai ahli parlimen sekiranya beliau benar-benar hendak membela nasib rakyat di parlimen berkenaan. Datuk Syed Abu Hussein pada sesi waktu pertanyaan Perdana Menteri di Dewan Rakyat pada Selasa mengumumkan sokongan kepada Datuk Seri Anwar yang menjadikannya ahli pembangkang kelima daripada Bersatu yang berbuat demikian. Empat yang lain ialah Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman, Muhammad Azizi Abu Naim dan Zahari Kecik. Tambah Datuk Razali, Bersatu turut memandang serius kenyataan Ahli Parlimen Pendang Datuk Awang Hashim yang mendakwa perubahan sokongan Ahli Parlimen Bukit Gantang itu adalah bagi menjaga kepentingan peribadi dan keluarga yang terlibat dalam perniagaan serta dakwaan jenayah. Menurutnya, usaha-usaha mengugut dan menawarkan sokongan kepada ahli-ahli parlimen pembangkang terus dilakukan secara terancang. Datuk Razali berkata, sehingga kini tiada kenyataan yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan Polis Diraja Malaysia PDRM atas laporan polis yang telah dibuat bagi menyiasat sama ada wujud penyalahgunaan kuasa dan rasuah sehingga mendorong secara paksa beberapa orang ahli parlimen membuat kenyataan menyokong Perdana Menteri.